Lawan tetap. Sampai mati kena lawan. Jangan lawas kena, kena lawas sampai mati. Boleh tak? Ya Allah, tuan-tuan, yakinlah. In tansurullah yang surukum wa yusabbit aqdamakum. Yakinlah Allah akan bantu kita, tuan-tuan. Kalau Allah tak bantu dunia, akhirat pasti dia akan bantu kita, tuan-tuan. Amno ni tuan-tuan, dia semaya tak ada pahala. Amno ni tuan-tuan, dia semaya tak ada pahala. Amno ni tuan-tuan, dia semaya tak ada pahala. Dia semaya tak ada pahala. Stop ke dia banyak hak. Kalau ada hak, tentu dia tak ada pahala. Dia orang baik pun tak ada pahala. Allah pula. Eh, bapa tak ada pahala pula Amno dia semaya. Sebab bila semaya dia sebut Allahu Akbar. Bila dia sebut Allahu Akbar, sedangkan dia tanda Allah, Allah Akbar mana ya? Sepatutnya bila semaya, sepatutnya bila UMNO semaya dia kena mana? Hidup Melayu gitu. Banyak rokok pun tak? Hidup daging. Ha, kena gitu. Haa, betul. Dia kena alat itu sepatutnya. Kau mana? Haa, ni tu Allahu Akbar. Kau kata, nanti ni Allah tapi tak terima aku. Allah Akbar tak dari kata dia.